Hi peeps, okay, kali ni Mi nak buat sambal belacan belimbing. Kalau ada belimbing banyak, tak tahu apa nak buat, boleh buat macam ni. Okay, Mi tanak nasi dan nasi dah kering. Mi cucukkan belimbing ni ke dalam nasi. Dia macam jadi wap lah belimbing ni. Okay, ni dah siap. Belacan dan bawang boleh dibakar atau grill saja. Atau nak grill sekali macam ni pun boleh. Kita ada cili kering yang digoreng, bawang dan belacan. Okay, mula-mula kita tumbuk cili kering tu bersama dengan belacan. Tumbuk sampai lumat eh. Okey, kita masukkan bawang. Tumbuk bagi dia mesra sekali dengan cili kering tu. Dan kita masukkan garam. Tumbuk-tumbuk. Dan akhir sekali kita masukkan belimbing. Belimbing ni tak ada tumbuk kuat sebab nanti air dia mercik. Pastikan anda berhati-hati, jangan tumbuk terlalu kuat. Takut nanti mercik ke muka, ke mata, naya. Bila nampak sambal belacan dah lumat, kita boleh kaut masuk dalam pinggan. Okey, sambal belacan dah siap. Jom makan.